Assalamualaikum and hello. So I'm going to continue for this video about how you want to answer the boiling points question. So this is the first example. We are going to do the comparison. The next example, we are going to do the arrangement. So there is difference between those two. For comparison, usually in your syllabus, it will limit until 2 compounds only, which means that you have to compare between 2 different compounds, not more than 3, only for comparison. However, for example 6, we are going to do the arrangement. So this is where it will give you more than 2 compounds for arrangement. So if you want to see which style you have to answer, take a look at the verb used in the questions. If it asks you how to arrange, how to describe, how to explain, all of those are using the same style for example 6. But if it asks you only to compare between 2 compounds, so you have to use the style for example 5. So how you want to answer? The first thing first, remember that I told you in the previous video, you have to draw and label the structure first. That is the first step, as in the previous page as well. You can see here, I asked you to draw and label the structure of your alkane. So, at this time, all of you should know how to draw the alkane based on number of carbon. All of you should already memorize and remember how many carbons for methane, how many carbons for propane. So, you got here for methane and propane, and you are going to compare which one has the highest boiling point. So this is your order. So determine dulu siapa awak punya order, sama ada yang paling tinggi ataupun yang paling rendah. So itu adalah order. And then bila dia guna perkataan compare, so maknanya awak kena gunakan comparison dalam bentuk ayat tapi masih menggunakan simple words dalam form bullet. Okay? So kalau dilihat dekat sini, awak ada methane dan juga propane. So, caranya macam mana? You have to draw methane and propane. So, I draw my structure for methane, which is ada 4 hydrogen, 1 carbon. So, this is my methane. And then, this methane, I label as A. So, saya label guna A. Next one, saya ada ethane. Di mana ethane, dia adalah 2 carbon. Bukan ethane. Saya ada propane. So, di mana propane, dia ada 3 carbon. So, maknanya saya akan draw 3 carbon. 1, 2, 3. And the rest of it bonded kepada 4 covalent bonds yang semuanya mempunyai hydrogen. So, yang inilah yang kita panggil sebagai propane. So, saya akan labelkan propane saya as B. Okay. So, awak dah draw, awak dah label. Settle step pertama. And then, step kedua, saya minta awak calculate number of carbon atoms. So, macam mana awak nak calculate number of carbon atoms? Kira bilangan dia. So, di sini, saya ada bilangannya which is 1 carbon. Tulis dekat tepi. And this one, saya ada bilangan dia 3 carbon. So, saya akan highlight this information. Sebab dia paling penting. Kerana apa? Kita akan gunakan bilangan carbon ini untuk tentukan apakah faktor yang saya akan guna. So, berdasarkan bilangan carbon, kita akan tengok antara 1 carbon dengan 3 carbon, bilangan carbon dia tidak sama. So, bila tidak sama, apakah faktor yang kita akan guna? Kita akan gunakan molecular weight. So, molecular weight adalah kita punya faktor. So, saya akan pastikan faktor molecular weight yang saya akan guna. So, saya akan gunakan faktor ini. So, what I will do next, saya akan gunakan layout molecular weight di mana first point saya akan bercakap tentang number of carbon atoms. So, case di mana sekarang awak kena tengok based on order awak. Okay,
kalau dalam layout, saya menggunakan perkataan more, maknanya yang lebih tinggi boiling point. Tapi kalau tengok soalan, adakah soalan menyatakan saya untuk menggunakan order higher? Yes. So maknanya saya boleh gunakan layout yang sama seperti mana dalam page dekat sini. So awak akan jawab based on layout. Cuma sekarang awak ada dua compound yang awak perlu compare. So dua compound yang awak perlu compare ini, macam mana awak nak jawab? Awak kena tentukan siapakah subjek awak. Subjek awak adalah yang paling tinggi sebab order kita adalah highest. So siapa yang paling tinggi antara satu karbon dengan 3 karbon? Berdasarkan kefahaman kita, semakin berat, semakin tinggi boiling point. So maknanya propane, iaitu kita punya structure B, lagi tinggi dia punya boiling point daripada A. So dia yang akan jadi subjek. So B akan jadi subjek, dia yang kita akan bercakap tentang dalam paragraf. So maknanya macam mana saya nak jawab? Saya akan buat bullet point yang pertama di mana saya akan bagi tahu siapa yang B, adakah B mempunyai more carbon atoms ataupun less carbon atoms. So dalam kes ini B mempunyai more carbon atoms. So menjawab seperti mana dalam page ini saya mahu number of carbon atoms. So saya akan jawab subjek saya adalah B, where B has higher ataupun more number of carbon atoms than A. So itulah cara kita jawab comparison. Tentukan siapa subjek dan kita akan cakap dia daripada awal sampai akhir. Seterusnya, poin kedua saya akan bercakap tentang molecular weight di mana B masih lagi kita punya subjek. Dan seterusnya saya akan pergi ke saya akan pergi ke bahagian B, which is B poin kedua tentang molecular weight. So B has larger ataupun awak boleh guna perkataan heavier molecular weight than A. So menjawab poin kedua, kita bercakap tentang molecular weight. Seterusnya, kita akan gunakan poin ketiga, di mana poin ketiga saya minta awak cakap tentang van der Waals forces. So, van der Waals forces macam mana? Kita akan bercakap tentang B. Masih lagi B subjek kita. So, B lagi tinggilah van der Waals forces dia. So, saya akan tulis B has stronger van der Waals forces than A. Pastikan ejaan van der Waals awak betul, which is V huruf kecil, D huruf kecil, W capital letter. Okay, huruf besar. So, next one, the last point adalah siapa yang ada higher boiling point, which is dalam kes ini adalah kita punya B lah. So, point yang terakhir, B has higher boiling point than A. So, itu cara jawab dia. So, bila kita review balik jawapan ini, masih lagi step yang sama kita guna daripada awal. Tentukan order, siapa compound, lukis, label. Nama ni tak payah tulis pun tak apa. Cuma saya just tulis supaya awak lebih nampak lah. Tapi yang penting adalah labeling awak, A dengan B. Kenapa penting kita label? Instead of you untuk tulis dalam bentuk nama dia yang panjang, methane, nak eja satu-satu, baik you guna A. So that's why pentingnya kita bagi labeling. And then kita bercakap tentang higher boiling point. So subjek kita adalah siapa yang higher lah. So makin banyak carbon, makin
tinggi boiling point. So sebab itulah B akan jadi subjek. So dialah yang sentiasa berada di hadapan. Okay, and then itu yang dimaksudkan dengan subjek. Dan seterusnya awak akan compare mengikut dia punya faktor dan point dia. So point pertama cakap number of carbon, and then point kedua molecular weight, iaitu kita punya faktor, and then point ketiga cakap tentang van der Waals forces, dan last one siapa yang paling tinggi boiling point. Dan yang terakhir awak akan compare dengan compound yang selebihnya, iaitu dalam kes ini adalah compound A. So maknanya kita akan akhirkan ayat kita then A, then A, then A, then A. So inilah style soalan di mana macam mana cara awak nak jawab apabila awak ada dua compound. Mesti guna cara this one. Okay, dan sila tengok order dia yang mana yang awak perlu alert. Okay, so seterusnya saya akan teruskan dengan example 6, di mana example 6 saya akan minta awak untuk arrange. So verb awak di sini adalah arrange, and then saya minta awak arrange dalam order apa? Ini adalah order awak, which is decreasing order. So apabila decreasing order, awak kena faham cara nak arrange dahulu. Sebab markah pertama awak adalah dekat bahagian awak arrange. Sekarang soalan ini dia lebih senang daripada example 5 sebab dia sudah bagi structure kepada awak. So bila dia dah bagi structure, benda pertama saya suruh draw dan label. So maknanya bila dia dah draw untuk awak, kita skip. Tapi adakah dia sudah label untuk awak? Tidak. So bila dia tidak label untuk awak, so you have to label for the compound. So maknanya saya akan label compound saya. This one adalah A, this one adalah B, dan this one adalah C. Okay. So maknanya macam mana saya akan tentukan arrangement? Masih lagi follow the step. Kita dah draw and label. Seterusnya saya ada buat singkatan dekat sini, di mana you have to follow this one. Step 2, you have to determine the factor involved. Bila awak nak determine the factor involved, awak tak boleh suka-suka je. Awak kena calculate number of carbon atoms dan tengok sama ada dia sama ataupun different. So maknanya dalam kes ini kena tulislah ini bilangan carbon dia untuk A adalah berapa. So kalau saya kira saya ada 1, 2, 3, 4, 5. So saya ada 5 carbon. Untuk B saya ada 1, 2, 3, 4, 5 juga. So saya masih lagi ada 5 carbon untuk B. Dan untuk C saya ada 1, 2, 3, 4, 5 juga. So maknanya saya ada 5 carbon juga untuk C. Dan sekiranya saya lihat di sini, carbon saya semuanya bilangan yang sama, iaitu 5. So how can you say that? Apa yang awak boleh cakap? Dia adalah isomeric alkane. So inilah maksudnya isomeric alkanes. Dia mempunyai bilangan karbon yang sama tapi dia punya bentuk yang berbeza. So kalau lihat dekat sini, apabila number of carbon same, what factor we should use? Kita akan use factor surface area in contact. So factor surface area in contact yang akan memainkan peranan yang penting. Dan syarat dia, sekiranya dia ada more branches, dia paling lowest boiling point. Okay, sekiranya dia adalah straight chain, dia paling highest. Okay, saya ulang sekali lagi. Sekiranya dia paling banyak branches, dia adalah yang paling lowest boiling point. Tapi sekiranya dia ada straight chain sahaja tanpa apa-apa extra methyl group, maknanya dia akan ada highest boiling point. So berbalik kepada soalan, saya akan arrange sekarang untuk step ketiga. Macam mana saya nak arrange? Saya akan arrange based on saya punya correct order. So ini saya bagi tips kepada awak supaya awak senang untuk tahu macam mana nak susun. Saya minta dalam order decreasing. Bila decreasing, macam mana kita nak susun? Kita akan susun berdasarkan daripada high to low. Daripada kiri ke kanan, high to low. Dan simbol dan sign kita guna adalah this one, which is kita akan guna decrease untuk sign ini.
Sekiranya dia dalam increasing order, kita akan guna sign less than. So, pastikan awak faham cara nak susun. Dan seterusnya, kita akan gunakan layout yang ada. Okey, so mari kita try jawab soalan ni. Macam mana kita nak jawab soalan ni? Kita dah settle untuk step 1 dan 2. Dan kita tahu faktor yang kita akan guna adalah surface area in contact. So, saya guna short form SA untuk sekadar rujukan bagi saya. So, awak pun bila jawab macam itulah. And what's next? I have to arrange. So, how can I arrange that? Macam yang saya cakap tadi, straight chain yang paling tinggi. So, saya akan gunakan high to low, which is like this one. High to low. So, maknanya siapa yang paling tinggi? Yang paling tinggi adalah C. So, yang paling tinggi adalah C. So, this one yang paling tinggi. Dan siapa yang paling rendah? Sekiranya awak tengok dekat sini, branch adalah dalam A yang paling banyak berbanding dengan B. Okey, kalau tengok A dengan B bukan lagi straight chain sebab dia ada substituent, which is substituent dia adalah methyl group lah. Kalau saya compare macam tadi, case ini, contohnya kalau ada yang masih belum nampak macam mana nak tentukan branches, kita akan highlightkan yang carbon chain yang paling panjang. So, saya akan highlight 3 paling panjang untuk A. And then saya highlight 1, 2, 3, 4 yang paling panjang untuk B. Dan saya highlight 5 yang paling panjang untuk C. So, ini yang saya highlight adalah dia punya parent chain. Numbering yang paling panjang awak boleh dapat. So, selain yang saya highlight, sekiranya ada carbon, itulah awak punya branches. Dan dalam erti kata lain, sebenarnya apa yang awak belajar sebelum ni, dia adalah substituent. So, saya ada 2 branches untuk A, 1 branches untuk B dan 0 branches untuk C. So, berdasarkan case ini, siapa yang paling banyak branches, dia paling kecil surface area in contact. So, maknanya, bila dia surface area in contact paling kecil, macam dalam video sebelum ni, saya explain like this. So, maknanya A lah yang paling kecil. Dan yang paling tinggi surface area in contact adalah C. So, bila kita nak susun dalam latihan ini, kita susun daripada high, more than low. So, maknanya saya yang paling tinggi adalah C, more than, yang tengah-tengah adalah B, dan yang paling kecil surface area in contact untuk dia punya berdasarkan boiling point adalah A. So, susunan ini adalah berdasarkan higher boiling point, bermula daripada C. And then, yang rendah daripada C adalah B. Dan yang paling rendah boiling point adalah A. So, itulah cara macam mana awak nak susun. Seterusnya, macam mana kita nak jawab untuk step 4, kita nak buat layout. So, macam mana nak buat layout? Kita akan gunakan layout yang sedia ada. Cuma, bezanya sekarang awak ada 3 compound. Bila awak ada 2 compound, awak hanya akan dapat 1 paragraf, di mana 1 paragraf ada 4 point kerana 2 compound sahaja. Tapi sekarang saya ada 3 compound. Berapa paragraf yang saya akan ada? Saya akan ada 2 paragraf. Dan setiap paragraf ada 4 point macam biasa. So, macam mana saya nak tahu paragraf saya? Saya akan buat berdasarkan susunan saya. Susunan awak memainkan peranan yang penting untuk awak buat paragraf. Sekiranya susunan awak salah, paragraf awak pun salah. So, sekarang susunan saya sudah betul. So, saya akan buat saya punya paragraf berdasarkan susunan antara C dengan B. So, C dan B adalah saya punya paragraf yang pertama dan B dengan A adalah paragraf yang kedua. So, mari kita tengok C dan B. So, antara C dengan B, bilangan karbon yang sama tapi C adalah straight chain, B adalah isomeric alkane di mana dia ada branch alkane. Jadi, berdasarkan layout yang kita akan guna, benda pertama adalah awak kena bagi tahu dulu apakah jenis alkane yang ada untuk comparison antara compound yang awak dapat. So, kalau tengok dekat sini, saya punya C adalah straight chain.
saya punya C adalah straight chain, tapi B saya adalah branch alkane. So maknanya saya akan bagi tahu macam mana. Poin pertama saya akan bagi tahu B is a branch alkane, while C is a straight chain alkane. So itu adalah poin pertama. So now poin kedua kita akan ikut layout. So siapa yang akan jadi subjek? Biasanya saya akan pilih yang depan lah. Sebab antara C dengan B, saya pilih C lah sebab C yang duduk depan. So saya akan bercakap tentang C je daripada awal sampai akhir. So apa yang special dengan C? Poin kedua adalah saya akan bercakap tentang surface area in contact. Okay, surface area in contact. Seterusnya saya akan cakap tentang van der Waals forces. Dan last one adalah siapa yang ada boiling point tinggi ataupun rendah. So, poin kedua saya akan bercakap tentang surface area in contact. So, saya punya subjek adalah C. So, C mempunyai surface area in contact yang paling besar. So, saya akan bagi tahu C has larger surface area in contact than B. Okay, and then what happens seterusnya? Poin seterusnya saya akan cakap tentang van der Waals forces. Masih lagi subjek saya C. So bila dia larger surface area in contact, maknanya dia ada van der Waals forces yang kuat. So has stronger van der Waals forces than B. Okay, dan itu adalah poin ketiga. Dan poin keempat adalah awak kena pastikan C, kita akan cakap tentang boiling point. So C has higher boiling point than B. Settle untuk paragraf yang pertama. Tapi macam saya cakap tadi, kerana dia ada 3 compound, so awak ada 3 compound yang telah arrange, dia kena ada 2 paragraf lah. Sebab satu paragraf kena compare 2 benda. So berdasarkan susunan juga, settle untuk C dan B. Sekarang B dengan A. So apa perbezaan antara B dengan A? Perbezaan dia ada more branches untuk A. Okey, kita tak cakap tentang persamaan lah sebab persamaan memang kita tahu semua orang ada 5 carbon. So kita bercakap tentang perbezaan. So perbezaan antara A dengan B, B ada less branches, A ada more branches. Okey, sebab dua-dua adalah branch alkane. So macam mana saya nak cakap dalam bentuk ayat, saya guna warna yang berbeza untuk paragraf kedua saya, di mana antara B dengan A, siapa yang subjek, saya akan pilih B. So B bercakap tentang berapa banyak branches yang B ada. So B has less branches than A. Okay, kalau nak tahu nampak dengan lebih jelas macam yang saya tunjuk tadi, macam this one. Okay, macam mana kita nak tentukan dia punya branches dan surface area in contact seperti mana dalam video yang sebelum ni. Okay, seterusnya, lepas saya dah cakap less branches than A, so layout saya masih lagi sama, di mana saya akan sambung surface area in contact. Subjek saya B, so bila dia ada less branches, maknanya dia ada smaller surface, dia akan ada higher surface area ataupun larger surface area in contact than A. Okay, so itu adalah untuk poin kedua. Apabila dia ada less branches, dia adalah rendah, dia ada tinggi
ataupun besar surface area seperti mana yang layout ni. Sebab layout saya guna untuk more branches. So maknanya smaller surface area. Sekarang kan saya cakap less branches. So dia akan ada larger lah surface area. Okay, kena faham kat situ lah. Fikir logik lah. Okay, next one. What happen point seterusnya saya cakap pasal van der Waals. So masih lagi subjek saya B. So bila larger surface area in contact, so maknanya has higher ataupun stronger. Saya lebih prefer guna stronger ya, sebab dia adalah forces. So stronger van der Waals forces than A. Dan last point, saya akan bagi tahulah siapa yang higher, which is B lah, sebab subjek saya B. Okay, higher boiling point than A. Okay, so itulah yang awak akan jawab. So macam mana permakahan yang diberikan? Permakahan yang diberikan biasanya untuk soalan ini adalah 5 markah. Tapi Budi boleh jadi up to 6 markah juga. So kalau lah untuk example 5, dia maybe akan dapat 2 ataupun 3. So dia akan tengok bahagian awak punya poin kedua dan pertama 1 markah, poin ketiga dan keempat 1 markah. Okay, kalau lah sekiranya awak punya example 6 ni ada 5 markah, so dia akan tengok ini poin pertama 1, ini 2 poin 1, dan ini 1 markah, dan ini gabungan 1 markah. Dan yang paling penting, arrangement 1 markah. So di situlah markah yang diberikan. So you have to alert. Sekiranya awak ada 4. So kalau 4 compound contohnya, berapa paragraf awak akan ada? Awak akan ada 3 lah, sebab awak kena compare 3 benda. Okay, dan comparison paragraf ni bergantung kepada susunan awak. So itu adalah tentang how to compare the boiling point dan juga arrangement of boiling points. Saya tinggalkan exercise 2 number 1 supaya awak boleh buat latihan, dan juga number 2. Okay, sila buat latihan. Dan next video kita akan masuk tentang solubility of alkane. So until then, sampai situ sahaja. Dan please remember, this is the style how you want to get the mark for your answer. Till then, I'll see you in the next video. Thank you.